Didek TV K.P.M. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan untuk jamiil musyahidin Wa syukran aydan li da'atil khususnya TV khususan li tulab uh, wal muallimin Wa ahlan wasahlan, wa sahlan wa marahaban bikum bijadid Ila Selamat datang. Selamat najah S-T-A-M ishrin ishrin Kaifahalukum jami'an Allah yu'tikul afiyah, Allah yu'tikul sihatan wa afiyatan. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Al-Yawm, sana ta'alam madah fiqh. Warakah wahid wa thani. InsyaAllah hari ini kita akan belajar berkaitan dengan subjek fiqah, kertas satu dan kertas dua. Tapi sebelum tu, jom sama-sama kita patuhi SOP yang telah digariskan oleh pihak kerajaan. Kalau sembang tu sembang jauh-jauh sikit, yang dekat-dekat sangat, nanti bau kari. <guluh> Maklumlah, kita di bawah lepas makan tengah hari kan. Dan jangan lupa untuk kita pakai face mask, kita cuci tangan kita, kita pakai hand sanitizer. Dan yang paling penting sekali, ha, macam saya cakap sebentar tadi, jangan buang face mask kita merata-rata. Tapi sebelum tu jom sama-sama kita kenali guru kita yang akan mengajar subjek fekah kita pada hari ini. Jom kita saksikan profil. Kaifa haluki ustazah? Alhamdulillah ana bi khayr, majesh. Masya-Allah. Ustazah min ayul madrasah, ustazah? Min Madrasah Sam Muhammadiyah Pekan Sabak. Masya-Allah. Mudarris min amunzu mata? Ana mudarrisah fi maddah al-fiqh mundzu 20 tahun 2007. Masya-Allah. 15 sana masya-Allah guru nah. zaman masya-Allah saya seronok bila dapat bersama dengan ustazah sebab apa ustazah yang cukup-cukup berpengalaman dan yang menariknya ustazah dalam subjek uh, fik ini juga, juga ada subjek uh, faraid. Ya. Wow jadi kepada anak-anak semua mak-mak ayah pun mesti suka subjek faraid ni boleh kita belajar hari ini ustazah kan insya-Allah mungkin ustazah boleh terangkan serba sedikit tentang subjek faraid uh, subjek fiqah ini ustazah Okey bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum semua okey subjek fiqh dia berdua dengan madah faraid fiqh dan faraid jadi dua subjek dua dicantum menjadi satu uh -huh. untuk menjadi dijadikan soalan peperiksaan stam Hmm, okay. Baik Ustazah Jadi subjek ini pun saya cukup seronok Zah. Sebab saya waktu saya belajar dulu pun Saya belajar subjek ini juga Dan subjek ini saya sebab apa? Sebab subjek ini yang yang perlu kita fahami sungguh-sungguh Dalam kita memahami hukum hakam dalam agama Baik Ustazah yeah, betul. Sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini Jom sama-sama kita ke meja sana Ustazah Untuk kita tepat di SOP Jom okay, Ustazah Baik, baik. Ha, Sebelum kita mulakan apa-apa Kita cuci tangan kita terlebih dahulu Silakan Ustazah Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ah dan saya pula pakai. Bila kita dah pakai hand sanitizer ni, ah barulah kita boleh buka face mask kita. Tapi jangan lupa untuk kita jangan buang merata-rata face mask kita ni. Kalau kita buang merata-rata nanti takut terkena jangkitan kuman pula kan. Yang paling penting kita letak dalam bekas yang telah kita bawa agar kita boleh pakai semula face mask yang kita simpan tadi. Baik, Suhaizah. Subjek okay. kita pada hari ini berkaitan dengan Fekah Kertas 1 dan, dan dua. Kertas 2. Hal huwa sahla aw sa'bah. Adakah ianya senang ataupun susah, Suhaizah? Dia, Fekah ini sebenarnya mudah. Mudah okay. saja, Suhaizah, kan? S102 itu antara subjek yang mudah. Mm -hmm. eh. Cuma pelajar dia kebanyakannya dicuai. Mm -hmm. Untuk benda yang mudah, mereka selalu cuai... Sehingga menyebabkan fekah ni antara subjek yang pelajar ramai gagal setiap tahun. Oh. Jadi untuk tahun berikutnya bila mengulang kita akan dapati ramai pelajar persendirian mengambil fekah. Mm -hmm. Jadi uh, dalam kita lihat subjek fekah ini kita hmm. perlu kuasai sebab apa dia terdapat hukum hakam, halal haram dan yeah, sebagainya uh, dan uh, mungkin saya nak beritahu sikit uh, berkaitan dengan pecahan dalam subjek ini tapi sebelum tu ustazah kita nak dengar juga pandangan pelajar tentang subjek fiqh ni senang ke susah ni jom kita saksikan okey DDE TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nama diberi Dini Muiza binti Muhammad Ayub saya pelajar STEM tahun 2020. Tahukah anda apakah itu faraid? Faraid adalah kaedah pembahagian harta yang ditentukan oleh syarak untuk waris yang ditinggalkan. Dengan mempelajari faraid, kita dapat menentukan nisbah harta pusaka pada masa akan datang. Akhir kalam, saya doakan kepada seluruh pelajar STAM tahun 2020 agar mendapat mumtaz dalam ke-10 Sumada TAM. Untuk faraid, mumtaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Daniel Fitri bin Muhammad Ayub merupakan calon STAM 2020. Persediaan sebelum peperiksaan Fiqh Faraid, kita perlulah memperbanyakkan latih tubi dan menjawab soalan-soalan Fiqh Faraid supaya kita lebih bersedia dalam menjawab soalan yang sebenar nanti. Semoga calon STAM dan kita semua mendapat mumtaz khususnya Fiqh Faraid. Fiqh Faraid terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Yusuf bin Suhaimi calon istanam 2020. Pada pandangan saya, madah fikrah merupakan madah yang senang untuk mendapatkan montas. Kuncinya terletak pada penghafalan, pemahaman serta penghayatan kita dalam madah tersebut. Akhir kata, saya mendoakan semua calon istanam 2020 supaya dipermudahkan dan tenang dalam menjawab madah fikrah. Ingat, yang tenang pasti menang. Fit Faraid, best. Didik TV, KPM. Didik TV, KPM. Antum makna tarik ilan najah STAM Ishrin Ishrin Ustazah tadi murid-murid ada sebutkan tentang faraid Ustazah. Faraid ni apa benda pula Ustazah? tadi sebut fikah di faraid. <laughs> Silakan Ustaz. Okey, faraid adalah ilmu yang berkaitan dengan harta waris ataupun harta pusaka. Ha nah, jadi bila seseorang mati akan ada harta yang ditinggalkan. So harta itu nak diberikan kepada siapa yang patut menerima, maka itulah yang kita panggil faraid. Ya untuk hmm. membahagikan harta yang ditinggalkan oleh si mati tadi. Wih, mustahak juga tu Saza kan? Ha, maknanya bila mungkin mak ayah kita suatu hari nanti akan meninggalkan kita, harta bendanya, Ferrari-nya kan, ha, dapat kat siapa <laughs> ya? <laughs> betul Ustaz? Ya betul Ustaz. Saya ha. memang Uh, saya ni daripada keluarga yang besar saya ada tiga orang mak dan 26 orang adik-beradik masya-Allah jadi tahun <laughs> lepas baru selesai urusan pusaka kami sekeluarga selepas 31 tahun mm -hmm. ayah saya meninggal lillah wa inna ilaihi rajiun mudah-mudahan Allah cucuri rahmat kepada uh, arwah baik uh, kita nak kenalkan pelajar-pelajar kita yang akan bersama dengan kita pada hari ini uh, jom kita saksikan pelajar-pelajar yang akan menyertai uh, kelas kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Yang pertama kita ada Rabiatu Rabiatus Syamilah. Ha oh, okey susah sebut nama dia. Nuha Arif. Uh, multi content. Ah ha, ni nama engkau ke ni? <laughs> okay. Ahmad Razin, Danish, Atirah Asmawi, kaifahalukum jami'an? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, ha, ni dalam ramai-ramai ni siapa dia yang ketua kelas ni? Ketua kelas tak ada masuk. <laughs> ketua kelas <laughs> tak masuk. Okey, kita minta seoranglah kan. Ah, Danish. Danish, kita bagi salam sikit dekat ustazah dengan meletakkan tangan di dada. Kita bagi salam sikit. Assalamualaikum Ustazah Faridah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, yalah, je. Okey, Ustazah. Itulah orang kata bagi salam norma baru kan, letak tangan di dada. Uh, baik Ustazah. Uh, murid-murid sekalian, uh, adakah anda semua dah bersedia? Dah. Dah. Insya-Allah. Ha, ah, kalau muka dah, dah bersedia tu dah. kena buat kena buat muka macam multi content sikit. <laughs> muka dia muka bersedia betul eh? Uh, right, sebab subjek kita menarik pada hari ini uh, Fekah, kertas satu dan uh, kertas dua Baik Ustazah, mungkin tanpa melengahkan masa lagi Saya nak serahkan kepada Ustazah untuk uh, memulakan pembelajaran kita pada hari ini Silakan Ustazah Terima kasih Dain ya. okay, Untuk subjek Feka ya. Feka dia punya kod S102 ya, Kenapa S102? Dia biasanya yang nombor awal itu mudah tu oh. saya kata tadi fiqh itu sebenarnya mudah cuma kita ni biasa yang mudah kita akan permudah-mudahkan sebab tu ramai juga yang gagal setiap tahun okey kita lihat buku yang digunakan ya fiqh menggunakan buku al-muhtar minal ikna kemudian faraid al-wajizu fil mirath Hmm. Dan tahun ini merupakan silibus untuk tahun yang pertama. Masya Allah. Yang sebelum ini daripada tahun 2013 hingga 2019 menggunakan silibus yang lain diubah sikit ya mulai tahun ini. Okey, bila nak periksa fekah ni? Ha, oh, bila tu? Hari Isnin. Ni eh, dah hari Jumaat, dah tiga hmm. hari lagi. Okey, 29 Mac 2021 pagi kertas satu bermula pukul 8 sehingga 9.15 hmm. manakala kertas dua bermula pukul 10 hingga 12 setengah tengah hari. Ya, jadi pelajar-pelajar sama ada calon sekolah atau calon persendirian harap bersedia dengan sebaiknya. Hmm. Okay, kita lihat madah fekah, dia ada fekah, ada faraid. Jadi tajuk dalam bahagian fiqah ada 12 bermula dengan tajuk talak, rujuk, iddah, kemudian roda'ah, jinayah zina, syaribal khomri, sarakah, kita tarik, jihad, as-saidu wa zaba'ih, al udhiyah dan berakhir dengan al-aqdiyah wa syahadat. Mm -hmm. okay. Kemudian kita lihat subjek untuk ilmu faraid pula ya, melibatkan sembilan tajuk ya, dimulakan dengan muqaddimah ilmu miras kemudian al furudul muqaddarah ya fardu yang ditentukan dalam pembahagian pusaka 1 per 2 ke 1 per 3 ke 1 per 4 ke jadi di sana ada beberapa pecahan kemudian ahwal ashabul furud siapa yang layak mendapat fardu tersebut Lataif, beberapa istilah dalam ilmu faraid. Kemudian Al-Sobah. Kemudian Al-Hajbu. Maha Furud Li Usulil Masail. Kemudian Aul dan diakhiri dengan Arrod. Sembilan okay, tajuk campur dengan dua belas. Untuk Madah fiqh seluruhnya dua puluh satu tajuk. Eh, banyak juga, Sazah. Ya? Hmm. Macam banyak. <laughs> tapi Macam sebenarnya okey je. Okay je, Sesuai dengan... Uh, peringkat pemikiran pelajar staf. Mhm. Mm Okey, kita lihat Fekah dia ada kertas 1, dia ada kertas 2. Kertas 1 S102 Strong 11 ya, Sa'atun Warub. Mhm. Mm 1 jam dan suku. Apa soalan dia? Okey, dia ada 40 soalan ikhtiari. Pelajar pilih alif, ba, jim, dal. Dan daripada 40 itu 25 soalan daripada Fekah manakala 15 soalan daripada faraid dan wajaran yang diberi ialah 40%, hmm. maknanya setiap satu markah satu soalan satu markah. Hmm. Manakala untuk kertas 2 S102 strok 21 sa'atani wanisfu. 2 jam setengah pelajar perlu menjawab 5 soalan. Dan 5 itu tiga daripada fiqh dua daripada faraid. Uh -huh. Dan setiap satu soalan markahnya 20, uh -huh. lima soalan 100 markah kemudian dikecilkan kerana wajarannya ialah 60%. Okey, seterusnya kita lihat kepada fikah kertas satu. Okey, dia ada tiga ya. Yang pertama tadi alif bajimdal. Kemudian yang kedua, dia sebelum alif bajimdal dia ada satu, dua, tiga, empat Pilih uh -huh. yang mana satu Mana ni ikhtiari Maknanya kita boleh buat pilihan Ya yeah, eh? memang oh. pelajar kena memilih Okey, kita tengok soalan yang pertama untuk fiqah. Okey, dipersilakan hmm. Nazrul. Ha, silakan. Okay. Siapa dia Ustazah tadi? Nazrul ha, Zahir. Ha, Nazrul. Oh, eh, eh. Nazrul rupanya nama. Ha, Nazrul Zahir. Okey, silakan ha, Nazrul. Nazrul. <laughs> Ha, sebab Nazro paling semangat hari ini, ha, jawab uh, untuk soalan yang pertama. Silakan. Tahu. Okey, soalannya a madza yajibu alal mutawaffa anha zawjaha wal mabtuta fil iddah. A ijabatuha dal mulazimatul baiti. Hmm. Hasan Taya Nazrul. Apa maksud dia tu? A Nazrul. Okey. A okay. maksud Uh, apakah yang diwajibkan uh, ke atas seseorang yang kematian suami? Aha. Uh, pada edah. Okay. Jawapannya ada uh, litu maksudnya duduk di rumah. Oh okay. bagus. maknanya hmm, di rumah. Okay. boleh okay. ni. Dalam tempoh 4 bulan 10 hari <laughs> yeah. isteri yang kematian suami kena duduk di rumah di yeah. mana dia tinggal bersama suaminya dulu. Masya-Allah. Okey. Eh? Betul jawapannya. Okey. Kita tengok pula soalan yang kedua, ya. Yeah. Nuha, sila jawab. Asalul sani. Yusuf ya, dituhi hati keridulomri bini alwah albaena wa arabi Al-Wahid al Terima wa Ar-Rabi al kasih. Okay. Jawabuhu kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima betul ya disabitkan kesalahan bagi peminum arak dengan cara bil dengan keterangan daripada dua orang saksi yang mm -hmm. adil dan juga pengakuan pelaku Ikerat atau peminum kan. arak tersebut Jawapannya dal okey soalan salim, yang ketiga seterusnya danish fahmi baik soalan ketiga La yajibu al-jihad ala ma yakti Al-ijabatu Jim Awalan A'ma Misul Aura Al-Bayin It's 1517 hmm. Notification from Instagram Ya yeah. uh, Okay A'ta Yadin Bika Miliha Okey. Okey, sahih. So, oh, uh, ya danish ni. Masya-Allah kalam salim, masya-Allah. Uh, Fahmi. Ya, yes, Ustaz. Cerita sikit Fahmi, soalan ni berkaitan apa ni? Tak soalan boleh kita ni... ni. Ya? Uh, soalan ni terkait tentang berkaitan tentang jihad. Hmm, uh -huh. okey, tahniah eh Fahmi. Masya-Allah, mereka ni nampak gaya ni, jawapan ni uh, dah prepare dengan uh, apa saja uh, soalan yang datang, mereka akan jawab dengan baik. Sebenarnya, saya sempat buat lima kali percubaan STAMP. Oh, lima kali percubaan STAMP? Saya buat, saya buat soalan, saya buat percubaan, bincang dengan pelajar. Oh. Sebab saya bimbang mereka ni kalau kita tak latih dengan ujian yeah. yang banyak kali, dia orang akan lupa. Hmm. Dia pelajar biasa lupa. Kadang-kadang, saya panggil anak-anak saya ini yeah. nenek, atuk sebab <laughs> selalu lupa. Maknanya, Ustazah buat lima kali latihan tu untuk make sure diorang ni kalau jumpa apa soalan pun diorang boleh jawab. Ya, kan? betul. Hmm, patut Lagi pula lah masa kita ini. masa kita kan panjang setahun empat bulan. Okay. Ha, jadi memang kena buat. Sebab mm -hmm. bila PKP tu buat di rumah tu mereka kata kami di rumah tak boleh belajar sangat. Macam-macamlah <laughs> alasan. Ini betul ke Nazrul? Banyak alasan ni. <laughs> Okey, Zaza. Okey, seterusnya. Kita tengok pula soalan ah, tadi Fekah Ya ini kita tengok soalan faraid pula. Okey. Okey, soalan yang keempat. Dipersilakan pelajar siapa nak jawab? Okey, siapa nak jawab? Rabiatu ah ni. Okay, ah kiraati Rahasmawi silakan. As-su'alu Rabi' su'ila ulian. Aliyan. Su'ila ulian aliyan an mata rajulin wataraka zauja wa bintaini. ...wa aban wa umman. Tusamahazil mas'alah. Ba. Al-minbariyah. Okey, Sayyidina Ali ditanya tentang oleh seorang perempuan... Uh -huh. ...mengenai pusaka ketika berada di atas mimbar... Baru je habis berkhutbah, perempuan datang tanya, dijawab sebab tu dinamakan al-mimbariah. Hmm. Okay, untuk makluman semula, semua Saidina Ali merupakan seorang khulafa ur-rasidin yang pakar dalam ilmu faraid. Masya-Allah. Okay, seterusnya, soalan yang kelima. Uh -huh. Apa lagi? Okay, silakan. Ahmad Razin. ya. Eh? Soalan Oqais man allazi la yuris bil fardi aw ta'sif min al-dhukur jawabu al-awwal wa rabi dal al-awwal wa ibnu al wa rabi wa aqul Okey, okay. hmm. siapa yang tak layak mendapat pusaka? Hmm. Ibnu akhun li um, anak lelaki kepada adik beradik lelaki yang seibu hmm. dengan si mati. Okey, Arabnya pendek je Ibnu Akhun Um tapi terjemahnya panjang. Okey, yang keempat, Abul Um, bapa kepada ibu memang bukan penerima pusaka. Okey, Soalan yang terakhir untuk kertas satu, bahagian Faraid. Okey, dipersilakan Rabi Atus Syamilah. Soalan Sadis, Ratib Al-Hukuk Al-Muta'alikah Fitarakah jawapannya jim 3 4 1 dan 2 yang pertama tanfiz wasaya almaid yang kedua yaqsimul baqi bainal warathati yang ketiga takfinul maid wa tajhizih dan yang keempat qada ad-duyun -hmm. okey ahsanti ya rabi'atul syamilah okey kita lihat pula kepada Kertas dua. Tadi hmm. kertas satu. Ini kita pindah kepada kertas dua. Di mana ada lima soalan, tiga soalan Fekah dan dua soalan faraid. Hmm. Okay, kita tengok contoh soalan yang pertama untuk Fekah. markah dua puluh. Okay, kita lihat di sini markah dua puluh. Hmm. Okey, markahnya ialah 20 dan pecahan dia alif, ba, jim, dal. Dan setiap satu itu markahnya sama ada 4 ataupun 6. Kadang-kadang mm -hmm. 6, 6, 4, 4. Kadang-kadang 4, 6, 6, 4. Jumlahnya ialah 20. Okey, kita tengok satu persatu soalan di sini. Okey. Ya. Okey. Soalan yang pertama, siapa nak jawab? Mm -hmm. Siapa lagi? Okay. Oh. <laughs> okay, Asun, kan? Okay, uh, soalannya, uh, Ma'at Ta'rif al-aidatu syara'an. Uh, jawapan dia, Ismu limudda tatarabbasu fihal mar'ah lima arifati bara'ah rahimaha au li tafji'iha ala zawjiha au li ta'abud. Ah, hafal dah ya? Eh? Tiga hari lagi nak beza. Eh? Okay, kita tengok betul ke tak betul? Ismun li muddatun tatarabbu fi hal mar'ah ya nama bagi tempoh menunggu seorang perempuan li ma'rifati baro'ati rahimaha untuk diketahui rahimnya itu bersih daripada benih suami dia aulita faj'aha ja ala zawjiha atau untuk menunjukkan kesedihan kerana ditinggalkan suami ataupun lita'abud untuk beribadah kepada Allah. Wih, besar markahnya Ustaz. Ustazah, ya? Eh? enam okay. markah. Markahnya enam tapi soalannya ada dua Oh, enam. ada dua. Ha, ada, ada dua lagi. soalan. Yang ini tadi ini markahnya dua je. Dua markah. Iya. Mm -hmm. Okey, soalan yang kedua. Dipersilakan Okay. Siapa nak cuba? Apa nak cuba lagi? Saya salah. Okey, oh. Nuha. Nuha sebab banyak buku belakang tu. Ni orang <laughs> tak pandai ni. <laughs> Silakan. Okay. Ma ad-dalil ala masru'iyyati min al-kitab wa sunnah. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasyaitanir rajim wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata Mhm. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada halal ti fanti okey taib ahsan ti ya kita lihat betul ke salah okey dalil yang ada dalam kitab dalam buku teks ada empat. oh jadi bila soalannya minta dalil daripada Quran empat ni dikena bagi satu je untuk oh, dapat satu. dua markah. Okey, oh. kalau waulatul ahmal bagi perempuan yang hamil tempoh edah dia ialah sehingga bersalin. Okey, kalau hari ini bercerai, malam tu dia terkejut, pagi esok dia terberak, terbersalin. Habislah edah dia. Selesai. Sehari selesai. Okey, sama ada suami meninggal ataupun cerai hidup. Ya, ah. sehingga bersalin. Walladzina yutawafawna minkum wa yadharuna azwajan Yang mati dan meninggalkan isteri tapi tidak hamil Ya Ya isteri itu kena menahan diri atau beredah dalam tempoh arba'ata ashhuri wa ashra empat bulan sepuluh hari. Wal dan perempuan yang dicerai itu masih didatangi haid dia kena iddah dalam tempoh Salah satu kuruk tiga kali suci. Okey pelajar salah satu kuruk ni kena ingat betul-betul ya. Tiga kali suci. Sebab kadang-kadang dia tak ingat kuruk tu apa. Dia sebut suci tu taharah. Salah satu taharah. Kadang-kadang begitu ditulis ya. Ni ayat Quran jangan suka-suka nak ubah. Haram berdosa besar. Ya, dan yang keempat walai ya isna min al mahid dan perempuan yang telah putus asa maksudnya telah pun menopause ini tabtum faiddatuhunna oh. di kena beridah dalam tempoh tiga bulan. Oh. Ha, sama ada yang dah menopause ataupun walai lam yahid yang belum didatangi haid. Maknanya isteri itu kanak-kanak. Hmm. Boleh ke kanak-kanak perempuan dinikahi? tak eh, boleh. susah? Boleh Saya lah. pun tak biasa dengar lah benda ni Zaza. Ha, Nasun, Rasulullah boleh ke? Budak-budak boleh kahwin ke? Confuse juga tu. Ha. ha. dia sebenarnya... Okay. Ha, boleh? Nazrul nak cuba? Oh boleh, Nasun kata boleh lah Zaza. Okey, dia dia kalau kanak-kanak perempuan tak ada masalah. Yang ha. masalahnya ialah kanak-kanak lelaki laki Oh, tak ada ha, lagi, eh. lagi lah Nasun. Dia Nasir pengantin pengantin yang akan nikah tu Saja aku menerima nikahnya tu okay. Tapi kalau budak lelaki itu dinikahkan oleh bapanya mm -hmm. Teringat apa dulu masa dekat Mesir Saya belajar di Mesir Masya Allah, Saza Ada, Ada pengalaman ke nikah di Mesir tu? <laughs> Kawan-kawan Kawan-kawan, Masya Allah Mak ay Ayahnya nikahkan di Malaysia Tiba-tiba Ma. datang rumah pelajar perempuan Kita dah nikah di Malaysia jadi special sikit lah. Tahu-tahu dah dinikahkan. Oh. <laughs> Okey, itu dalil daripada al-Quran. Kita tengok dalil daripada hadis, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qad halalti fankihai man syi'ti. Ya, ada seorang sahabiah bernama Aslamiah, As Suwaibatul Aslamiah. Dia ni suaminya meninggal dalam tempoh dua minggu dia pun bersalin. Maknanya sepatutnya empat bulan sepuluh hari kan. Uh -huh. Tapi sebab dia hamil, ayyadakna hamlahuna sehingga dia bersalin. Dua minggu bersalin. Nabi pun cakap dengan dia, kod halalti kamu dah habis, iddah. Mm uh -huh. Fangkihi nikahlah dengan sesiapa yang kamu mahu. Oh. Jadi maknanya habis dia idah boleh nikah. Cuma persoalannya perempuan dalam pantang. Mm -hmm. Ada siapa-siapa nak kahwin ke? <laughs> <laughs> Memang kena tunggu habis kena iddah. Tunggu diduga lah kan. Ha. <laughs> Maknanya ustazah dia salah satu uh, ataupun dua-dua sekali sama ada ayat Quran ataupun hadis yeah. ataupun dua-dua sekali ustazah. Ya, yeah. dia kat sini soalan dia ya, mm -hmm. kitab was sunnah. So enam markah tu dua markah di sini mm -hmm. Minal kitab dua markah. Okey. Mina sunnah pun dua markah oh, juga. Oh, maknanya soalan di bawah ni empat markah. Ya, yeah, cuma hmm. untuk dalil ayat Quran ni pilih satu je. Okay. Takkanlah empat satu pun tak hafal ya. <laughs> Paling pendek pun tak apa. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata kurun. Okey, itu soalan satu, enam markah. Kita tengok soalan dua. Siapa yang nak mencuba jawab soalan dua? Oh, Pak Amin dah. Okey, Danish Fahmi. Dipersilakan Danish. Baik. Okay. Uh, soalan apa? Ba. Bayin an idrib al-mu'tadah bitafsil. Jawabuhu Awalan mutawaffa anha zawjiha. Ah, uh, awalan hamil bi hamil wa ha'il arba'ata ashhur wa 20 ayyam. Wa ghayru mutawaffa anha zawjiha awalan hamil بواضع hamil pasani zawatil haid ha denish tak dengar suara denish <laughs> okey ha ah, ada kawan kita nak nak bantu sikit ada kawan kita nak bantu ada tak ha ah, ko nasrul nak bantu ke sambung sikit Cuba sekali lagi. Danish Fahmi, pasang mic. On microphone. Okey. Ha. Kita pergi kepada pelajar-pelajar uh, yang lain. Okey, Ustazah. Mungkin Ustazah boleh sambung sikit apa yang diterangkan oleh Danish Fahmi okay, tadi. Okey, dia menjawab dah sikit lagi tadi dulu, uh Nadir. -huh. Ya. Okey, kita tengok tentang bahagian perempuan yang berada dalam edah secara terperinci. Oh. Ah, okay. ha, dia bila terperinci macam ni, dia wajib ada kepala kepala jawapan. Aha. Ah, anha zaujuha. Wanita dalam iddah dia pecah dua sama ada suami mati ataupun ghairu mutawaffa anha zaujuha. Suami mana cerai hidup. Ya. Jadi yang cerai mati tadi dia pecah kepada dua sahaja. Sama ada hamil ataupun hail. Okay, kalau pelajar cuma jawab hamil dengan hail, dia tak letak kepala, jadi boleh jadi ini untuk yang bawah. So hmm. tak ada markah. Dia wajib ada kepala, baru ekornya oh. diberi markah. Okay. okay. yang kematian suami pecah kepada hamil, hamil biwadu'il hamli dengan okay. bersalin, hail 4 bulan 10 hari. Okay, manakala ghaira mutawafa'an hazawjuhani yang suaminya tak mati, maknanya cerai. Hidup dia pecah pula kepada empat. Dia hmm. okay, yang pertama kalau hamil, hamil. kalau hamil hmm. apa? Bival, hamil, hamil. Zawatul haid hmm. tempoh idahnya tiga kali suci. Hmm. Al Aisyah wasagirah, hmm. menopause dan kanak-kanak tiga bulan. Okay. Manakala yang belum dicampuri laisalaha al iddah tak oh. ada iddah dia yeah, dua keadaan ya yeah, wanita yeah. yang belum dicampuri ni kalau suami tak mati. Mm -hmm. Belum dicampuri siang tadi nikah malam suami ceraikan. Aha. Tak sempat pun malam pertama dia tak perlu edah esok boleh nikah dengan laki-laki lain. Okey. Okey. Ha, uh, tu yang kadang-kadang kes uh, sorry. Kemudian mutawafaan mm hazaujuhani -hmm. kalau dia belum dicampuri. Mhm. Mm tadi tengah hari akad nikah, Okay. nak pergi kenduri kat rumah pengantin perempuan, ...eksiden pengantin laki laki meninggal. Oh, pernah terjadi ya. Ini benda ni pernah terjadi. Ya. Yeah. Jadi isteri nak kena idah ke belum dicampuri? Tak perlu kok susah-susah. jawapannya perlu beridah. Oh, perlu beridah. 4 bulan 10 hari. Kenapa dia perlu beridah mm -hmm. untuk melayakkan dia dapat harta pusaka? Oh. Ha, Sampai. di situ ya. Untuk dapat harta pusaka dia kena beridah 4 bulan 10 Hari, hmm. ya. dia berbeza dengan yang suami tak mati tadi. Okey, markahnya berapa? Enam. Oh. Hmm. mana nak ambil markah tu? Ya hmm. biasa enam markah, dia kena cari enam fakta. Sekarang okay. di sini kita jumpa lapan fakta. Hmm. Jadi pelajar kena jawab mana mana enam. Syaratnya yang dua ni wajib ada. Oh dia punya Haa. kepala tu ada? Ya, kepala tak ada, memang tak cantik. <laughs> Sebab benda ni pelajar buat. Hari tu saya buat soalan, dia susun sana cantik, sini tak ada. Alamak. Haa, itu saya kata Fekan ni sebenarnya mudah. Okay. Tapi pelajar dia suka buang markah percuma. Agaknya dia excited kot Za. Ya, betul. Je. Dia rasa aku dah pandai kan. Ah oh. itu masalahnya. Bila yeah, dusur semak balik semak balik lain pula ceritanya. Mm -hmm. Okey, kita tengok soalan berikutnya. Mhm. Mm Menariklah ustazah. Okey, soalan jim. Siapa yang nak cuba? Ha, pelajar kita masih lagi uh, tengah adjust dia punya video dan okay. mikrofon ustazah. Ha, jadi mungkin ustazah boleh uh, ceritakan kepada kita okay. semua ustazah. Ye, baik. Okey uzkur makna al ahdad ma'al misal mm -hmm. ya berkabung. Okey apa di berkabung ya selalu kalau di mesir ya orang sama. Arab ni asalkan janda dia akan pakai tudung hitam dia akan pakai baju hitam sepanjang dia menjadi janda. Oh kadang-kadang kita pelajar Malaysia masuk kelas pakai tudung hitam pakai baju hitam. Ha -ha. men man mata man mata Siapa yang mati? Lelaki yang... Mati? kau akan mati. <laughs> kita pun terkejut. Itu adat. Ya. Adat, Azat. orang di Mesir. Asalkan suami meninggal, pakai, pakai itu. hitam. Sepanjang menjadi janda. Kita so, kat Malaysia pun ada juga Zah, berkabung ni kan? Di Malaysia berkabung sekejap je. Sekejap je. Ha, kalau nak masuk TV kan? Haa, semua pakai baju hitam. <laughs> Betul. Pergi kubur, semua pakai hitam tudung mm -hmm. hitam. Okey, kita tengok apa dia Al-Ihdad Luhatan Al-Man'um. Okay, al, is, ya, pada istilah al-imtina minaz ya. Yeah. Uh, tegahan daripada berhias-hias bihuliyin dengan perhiasan uh, pada badan dan juga at-tayyib ini berwangi-wangian. Hmm. Okey, janda kematian suami kena duduk kat rumah tak boleh pakai barang kemas semua kena cabut. Oh. Tak boleh, haram hukumnya. Pakai minyak wangi pun tak boleh. Tak boleh. Okey. Misalnya hal-hal pakai barang kemas, kalung, ya, pakai suar, pakai kalung, pakai gelang. Manakala apa ibu ini pakai minyak wangi pada badan, pada pakaian. Mm -hmm. okay. Tak boleh, Saza. Ya, sebab Tapi tu kalau bila... bekerja, boleh kot, Saza. Ya? Kalau bekerja, maknanya boleh pergi kerja. Lah, kan? <laughs> dia biasa kalau kematian suami. Dia kena cuti, tak silap saya, seminggu. Oh, Tapi ya ada sesetengah Cikgu, kalau kat sekolah saya tu ada seorang cikgu suami dia meninggal dia nah. ambil cuti 4 bulan 10 hari. 4 bulan 10 hari tu dia yeah. lah. cuti tanpa gaji. sebab ada hikmah di sebalik apa yang Islam yeah. susun ni استاذ kan? Ya, yeah, kena tunjuk isteri memang biasanya isteri akan bersedih bila suami meninggal. So kalau dia nak bekerja pun macam agak payahlah Betul. dia cuak dalam keadaan sedih takut jadi lain pula dekat anak murid kecuali Betul. dia memang kuat. Mhm. Mm Okey. Okey, kita lihat soalan yang seterusnya. Banyak pengalaman-pengalaman yang Ustazah lalu dalam kes-kes seperti ini, Ustazah, kan? Ya, yang mana uh, ialah, uh, Islam atur itu sebab atas kemampuan seseorang itu ya, pada betul. seorang isteri yang diuji dengan kematian suami, Ustazah, kan? Okay, silakan, Ustazah. Okey, seterusnya soalan DAL berkaitan dengan hukum dan alasan. Markahnya empat untuk satu, dua markah. Mm -hmm. Untuk... Yang kedua Dua markah Ya yeah. Okey, Ahramat Berihram seorang perempuan Selepas mm -hmm. suami meninggal Dalam tempoh Dua bulan Baru dua bulan meninggal mm -hmm. Tapi dah daftar Nak pergi umrah ni Aha. Nak cancel ke Nak pergi Dia dah pergi ni Dah, dah daftar <laughs> Dia dia pergi ni Dua bulan Boleh ke tak boleh Dah rasa boleh tak Saya rasa macam Tak boleh kot Saza, ya. tak, tak, tak boleh Tak boleh <laughs> Edah dia berapa? Empat bulan, sepuluh ha, hari. hari. Kalau pergi haji pun dah daftar, lagi Aha. seminggu nak pergi haji, suami meninggal kena cancel. Bukan kata umrah saja. Umrah haji lagi. Kena lah, haji kena cancel. Hmm. Tabung haji kena cari orang lain. Siapa oh. yang sanggup seminggu kena bersedia untuk pergi Mekah? Ada, -ada berlaku macam ini, Suhaim? Ada. Hanya jelah dia dah booking, dah bayar sebagainya. Ya, yeah, betul. Then dia tak pulalah pergi jelah. Tak boleh sah -sah, kan Tak boleh. Hmm. Haram ye, ya. hukumnya haram, ya. So isteri ni bila suami meninggal, apa cara pun dia kena tunjuk dia sedih. Oh. Mungkin mungkinlah mungkin ada yang gembira bila suami mati kan. Ha. Sebab suami ni kaki pukul ke misalnya okay. suka bantai minta duit apa semua. Tapi bila mati dia tetap kena tunjukkan sedih. Hmm. Okey. Apa jawapan dia? Layajus. La tak boleh. Tak boleh. Haram hukumnya. Mm -hmm. Kenapa haram? Ha, jawapan pendek. Pelajar boleh buat jawapan pendek yeah. tiga kalimah li naha fil a'idah. Domir jangan salah. Li fil aiddah. Ya. Boleh terima استاذah? Boleh. Satu oh, markah. Simple dia. Iyalah layajus satu markah li naha fil a'idah satu markah. Oh, jangan markah. silap domir. li nahu kembali oh, kepada oh, lelaki. Lelaki pula, <laughs> ya? Ya. Yeah. Nak, okay. nak buat jawapan panjang, boleh. Lianna kerana iddah al mutawaf zawjuha arba'ata wa asyrah ayam. Oh, itu lengkap pilih. lah 40 dia, hari. Dia, dia macam ini je. bulan. Ha? Ya. Yeah. Pelajar pintar, dia akan jawab yang panjang. Oh. Hmm, sebab dia suka tengok panjang tu macam dapat markah penuh pelajar hmm. sederhana atau lemah dia akan pilih yang paling pendek. Ha. Hmm. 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 Kalau uh, Razin suka jawapan yang panjang ke yang pendek Razin? Jangan. <laughs> ya. Ha dia biasa kalau orang lelaki je tu Laza. Dia suka ha -ha. jawapan yang diskaun-diskaun je. <laughs> Okey Laza. betul. Okey. <laughs> okay, yang ini dia kalau tidak ada la ya juz tidak ada kalimah haram tiba-tiba terus li annaha fil iddah. So ada ekor kepala tak ada, tak ada markah. Kosong. Oh. Itu fekah ha, jawapan. Itu fekah. Eh. Dia wajib ada kepala baru ekor boleh pakai. Ha, kalau ha. badan je ha. ada, kepala tak ada, segar pula tu satu <laughs> ya. Okey, Saza. Okey. Yang keempat. Okey, okay. okay. kharajat al-mu'taddatu wa ziyarah. Pelajar, ha, siapa ada nak yang nak jawab? Angkat tangan sikit. Angkat tangan. Ha, ah, siapa nak jawab? Saya, saya nak jawab. Okey, Rabia Atu Syamila, silakan. <laughs> Okey. Okey, soal. Kharajat al lil lil'ayadah wa ziarah. Hukmuhu la yajus au haram. Li'anaha fil'iddah. Ah. Okey, khalas. Cuba halas. terang sikit. Macam Ustazah terang tadi. Ha, ah, Ustazah terang satu, <laughs> satu terang lah sonok eh. saya dengar. <laughs> Okey. Ah, saya terang sikit dah Okey. Oh. <laughs> maksud dia keluar seorang yang telah meninggal suaminya hmm. untuk berziarah ha. jawapannya haramlah ha. kerana dia dalam edah lagi hmm. masya-Allah dalam iddah ke tak <tuh> Ya betul alhamdulillah ayo kalam salim masya-Allah ha. sebab apa iyalah uh, uh, selepas kematian uh, suami tiba-tiba pergi ziarah orang pula tak kenalah lah ya masih Layan suami jus. ada tak rajin ziarah. <laughs> suami tak ada dia bosan 4 bulan 10 hari pergi rumah adik kat Pahang, duduk kat sahabat bernam. Tu pergi rumah kakak dekat Johor, memang haram hukumnya. Walaupun Agaknya nak mengumbar rindu kot Ustazah. <laughs> Dia nak hilangkan rasa bosan rasa dia. Ada sesetengah orang bila suami meninggal, dia tak boleh duduk di rumah di mana dia tinggal bersama suami dia. Oh. Dia pergi dapur, dia nampak suami dia tengah <laughs> makan, dia pergi bilik nampak suami dia. Betul macam cerita tu. So... Siapa pula tu? <laughs> <laughs> Jadi kita lah macam kita sebagai adik-beradik, kita hmm. kena ziarah dia tak susah Ya, adik-beradik yang ziarah dia, oh. bukan yang kematian suami tadi pergi jumpa adik-beradik. <laughs> tak dia boleh. Pula yang ziarah ya. eh. Saya teringat apa bulan puasa eh. Bulan puasa ada seorang isteri yang kematian suami dia pergi sembahyang tarawih di surau berdekatan rumah. Oh, yeah. Penduduk kampung kata tak boleh. Dia kata ada. Dia kata dia jumpa ustaz. Ustaz tu kata boleh. Oh, kata pula. ustaz mana pula yang kata boleh. Takut dia salah dengar. Ya hmm. walaupun surau tu sebelah rumah, dia tetap tak boleh keluar. Yeah. Dia kena tunjuk sedih. Tunjuk sedih tu maknanya duduk kat rumah diam-diam. Hmm. Dan ada orang kata sesah. Uh, kalau dia bekerja sekalipun, dia kena uh -huh. pakai pakaian yang, yang uh, sederhana. Maknanya tak adalah striking macam tu Zah. Yeah, ya, betul. <laughs> okay, uh -huh. Pakaian yang suram, suram. Atau yang gelap bukan pakai hitam macam orang Mesir. Ha, <laughs> uh, itu hitam sangat. Ya. Yeah. Ada setengah orang tu dia pergi bekerja, dia okey dah pakai suram-suram dah. Uh -huh. Cikgu lain pula komen. Komen pula. Dia kata tak boleh kau kena pakai warna hitam. <laughs> tapi saya tak ada baju hitam banyak saya ada selai dua je tak apa aku temankan kau pergi beli baju. Oh, iya. eh boleh pula keluar pergi beli baju ingat <laughs> yang yang itu lagilah tak boleh. Lagilah tak boleh. Baik ustazah <laughs> menarik perbincangan kita. Inilah dia bila kita menuntut ilmu maka kita akan lebih tahu dan kita akan beramal dengan ilmu tersebut. Uh, tapi kita berehat seketika boleh ustazah ya? Boleh. Kita akan kembali selepas ini. Tariq Ilan Najah STAM 2020. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Mana Ma Tariq Ilan Najah STAM 2020. Okey, murid-murid anda semua dah bersedia ke untuk jawab exam ni? Cuba bagi jawapan yang paling confident sekali. InsyaAllah dah. Dah, insyaAllah. Oh, insya Allah. lagi, lagi. InsyaAllah. Okey, Nuhar, Nuhar. Aha. Azin. <laughs> MasyaAllah, Ustazah. Saya uh, macam uh, termasuk dalam uh, subjek ni, Ustazah. Saya hmm. rasa seronok sangat belajar dengan Ustazah. Baik. Uh, mungkin kita boleh sambung lagi, Ustazah, uh, tentang uh, pelajaran kita hari ini. Silakan. Okey. Kita masih berada dalam kertas dua. Okey, kita lihat pula soalan yang berkaitan ya. dengan Faraid. Tadi fiqh, ni Faraid ya. Faraid soalan empat dengan soalan lima, markah masih lagi dua puluh dan wajarannya antara empat dengan enam. Okey, kita lihat soalan yang pertama. Ya, dia boleh soalan alif bajimdal. Kemudian ada pecahan-pecahannya. Kita lihat soalan yang pertama untuk para eh okey pelajar dipersilakan siapa yang nak cuba oh, okey okay. Nazrul zahir Asun, silakan uh, soalannya azkur asnaful Asib bin nafsi al arbaah mhm jawapan dia yang pertama asluhu yang kedua faruhu yang ketiga juzu abihi yang keempat juzu jiddihi mhm mm cerita sikit cerita ya sikit asad Ah, uh, ini dia cerita pasal yang menerima aswaba binafsi. Uh mm -hmm. Ada empat ada empat golongan. Cantik. Yang pertama uh, uh, asalannya maksudnya uh, bahagian bapa kepada si mati. Mm -hmm. Yang kedua separuh orang iaitu waris-warisnya ah uh, sama ada anak-anak dia atau cucu-cucu dia. Okey. Yang ketiga juz'u abihi uh, bagi apa adik-beradik bapa dia. Uh mm -hmm. Ataupun yang ketiga, uh, Juz'u Ujidihi, iaitu uh, bahagian datuk-datuk dia. Hmm, kalau macam ni, dah hmm. boleh jadi ustaz ni Yasun. <laughs> betul ke, ustazah jawapannya? Satu dengan dua betul. Masya Allah, satu Tapi, dan dua betul. Ya, oh. Yang ketiga, Juz'u Abihi ini ialah cawangan kepada bapa si mati, maknanya adik-beradik. Adik oh. Ada Ahon Syakik, ada Ahon Liapun. Hmm, Ataupun Ibnu Ahon Syakib hmm. Anak kepada adik-beradik seibu sebapa hmm. Ataupun anak kepada adik-beradik yang sebapa sahaja hmm, okay. Bila sebut seibu sebapa ni Saya suka bagi contoh diri Aha. saya Oh ya ha, Sebab adik-beradik saya 26 orang Uish. Daripada Betul tiga kira -kira. orang ibu Ramai tu <laughs> Itu kalau balik raya tu roboh rumah Saza Roboh <laughs> rumah Betul. Mak saya isteri yang ketiga Oh, okey. Mak pertama saya ialah jande. Uh -huh. Anak empat masa berkahwin dengan ayah saya. Oh, huh. So anak empat orang dengan anak dengan ayah saya tujuh orang itu ialah Ahon Liung, um, adik ah. beradik sama ibu. Sama ibu, okey. Yeah. Kemudian anak anak mak nomor satu, mak nomor dua, mak nomor tiga, kami adik beradik Ahon, ahon Syakikun. Akun ah, Syakikun. Ya, ah, ah. Dan juga Uhtun Syakikotun. Adik-beradik oh. sama ibu, sama ayah. Okey. Okey. Anak mak pertama tadi, yang empat orang, oh, saya tersalah sebut. Yang empat orang tadi, dengan tujuh orang, dengan ayah saya itu adik-beradik seibu. Oh, seibu. Ya. Okey. Adik-beradik saya, lapan orang. Okay. Ini adik-beradik seibu sebapa. Okey. Uh -huh. Kemudian adik-beradik anak mak nombor tua, mm -hmm. mak nombor, mak tua, saya panggil uh, mak tua tu. Adik anak dia tujuh orang, kemudian mm -hmm. mak nombor dua sebelas orang, mak Masya saya lapan orang. Jadi kami 26 ni adik-beradik sebapa. Tu uh, uh, lah. Iya. Yeah. Oh. Ahun wa ukhtun liap Okey. Hmm, memang oh. meriahlah keluarga besar. Nanti saya kena datang sekali tu <laughs> Saya macam tak percaya ni ramai betul. <laughs> Masya-Allah. Itu Baik Ustazah. Okay. Itu macam mana kita nak bezakan uh, akun syakik, akun li'ab, akun li'um macam tu Ustazah ya. Hmm, hmm. yeah, Okey, seronok Ustazah. Okey. Kemudian soalan bah. Siapa nak cuba? Okey. Seterusnya? Saya. Oh, okay. Noha, silakan. Silakan Noha. Wadi hukum hukumul asab binafsihi. Awalai, <laughs> ya khudul baki ba'da ashabul furud Saniyen wa indan inthirat yajdu jami'ul man. Saniyen wa indam yabqa minnat taraka falaysa innafiz. Ah santiyanuha. Kita hmm. tengok betul ke tak betul eh? Betul ke tak ni? Okey. Pelajar selalu keliru tau antara hukum asabah dengan takrif asabah. Oh. Selalu sangat keliru hukum, asobah dengan takrif dia. Ya, hukum oh. asobah di sini markah dia enam. Setiap satu dua markah. Aha. Yang mendapat asobah ni kadang-kadang dia mendapat baki selepas diambil oleh golongan fardu. Okay. Seorang mati meninggalkan ibu dan anak lelaki tunggal. Ibu ambil fardu satu uh -huh. per lapan sebab ya. ada anak lelaki, anak ambil baki. Hmm. Ya huzu baki ba'da ashabul furud anak hmm. lelaki mengambil baki selepas ibu ambil dulu Asobah ni balance azza eh ya yeah, baki betul. selepas fardu tu dia dapat yeah, asobah maknanya kan? harta pasti akan habis uh -huh. jika ada golongan asobah okey yang kedua ain dal ketika dia bersendirian hmm. ni suami isteri kahwin bini mati dulu Tinggallah lah oh. bapak jaga anak seorang hmm. bapak pula mati jadi Allah. pewarisnya anak lelaki seorang ya juzu jamiil mal dia ambil seluruh oh. harta oh anak seorang mak ayah tak ada tak ada dapat dengan dia ya okay. ataupun adik beradik cuma ada dua orang oh seorang mati yang tinggal ialah abang dia mak ayah dah tak ada mak ayah dah tak ada tak ada jadi yang lelaki tadi ni ambil seluruh harta. Oh. Ha. Semua sekali eh. Jadi pecahan dia panjanglah paling jauh sepupu. Okey. Ha. Sepupu lelaki dia boleh mengambil seluruh harta juga jika si mati tiada waris yang lain. Oh tak ada anak-anak sebagainya. Tak ada anak-anak tak oh. ada ibu bapa dengan syarat sepupu itu bapa dia dengan bapa si mati adik beradik. Oh ha. Kalau belah perempuan tak boleh. Okey. Okay. Okey, wa illam yabqa dan sekiranya tiada baki daripada harta, dia tak dapatlah. Hmm. Fardu dah ambil, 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 nah, ambil. ambil, bakinya ialah kosong. Oh. Kesian <laughs> dia hujung tu ya. Kesian dia. Tak apalah itu dah keluarga jauh, mungkin adik-beradik, mungkin okay. sepupu eh. Ya. Yeah. Hmm. Okey. Jadi enam markah setiap satu dua markah. Mhm. Okey. Soalan Jim. Mhm. Siapa nak cuba? Baik. <laughs> Silakan. Danish Fahmi. Ya. Yeah. <laughs> ah, baru dengar suara. <laughs> Okey, okay, cuba dia Mal farqu baina asabah bil ghair wa asabah ma al ghair. Al ijabatuhu asabah bil ghair wa kullu unsa sahibatun farudu saras asabah bi dhakari wa sharikatuhu. Wa asabah ma al ghair wa kullu unsa sahibatun fardu sarat asaba ma'a unsa ukhra khalas sahih ah, sikit. Okay. <laughs> ah sikit. Okay, cerita sikit ah cerita sikit danis cerita sikit tay ini dari apa yang saya tahu lah eh okey <laughs> okey kalau asaba bi ghairi ah, dia contohnya macam ah, dia hampir juga dia macam sama taraf. Okey. Contoh macam Uh, bintun dengan Ibnun ke Ataupun uh, Utul Li'ab Dengan Akhul Li'ab uh. Dia Dia kata macam samantara. Betul tak? <laughs> Betul eh ya? Betul eh ya? Betul Sazah? Betul okay, Asobah oh. dia tiga jenis, tiga jenis ya. Yang pertama Asobah bin Nafsi uh -huh. Ni lelaki sendiri Mewarisi Seorang okay. je Ataupun Asobah bin Ghair Ini lelaki dengan perempuan Anak laki-laki dengan anak perempuan, adik beradik laki-laki dengan adik beradik perempuan. Uh -huh. Yang lelaki dapat dua bahagian, yeah. yang perempuan satu. Uh -huh. Kalau ada tiga orang, dua laki-laki, satu orang perempuan. perempuan, harta nak pecah berapa? Ah. Dia ambil dua, dia ambil dua, yang ini ambil satu. Satu. So pecah kepada lima. Lima. Ah, oh. ha. kalau dua laki-laki, tiga perempuan. Wah, oh, berapa tu? Ha, dua laki-laki, empat empat, eh okay. sorry, dua dua, dua dua satu satu satu, jadi, jadi tujuh Saza. tujuh hartu ah. dibahagi kepada tujuh orang. Woi macam belajar matematik ni <laughs> Memang kena pandai matematik. Okey. Tapi budak-budak ni saya selalu dia orang mengira dia farah ni semua bawah satu tau. Oh. Tak ada dua puluh tiga puluh tak ada semua bawah satu. Oh. Kalau kulit tu nak pakai juga. <laughs> saya dulu pakai sempua tau. <laughs> sempua Asyiklah murid-murid kita ni. Tapi kata dia nak kalkulator tu, kalkulator oh, juga. Bila pakai kalkulator ni SPM bit matematik ni lulus ke tak lulus ni? <laughs> Pecahan oh. tu pelajar sekolah rendah kau belajar. Betul Ustazah ya. Ha, orang lama-lama dulu pakai jari je. <laughs> ya betul lah ya Ustazah. Masya-Allah. Okay. Kemudian asabah ma'al ghair ni yang hmm. ketiga, asabah perempuan dengan perempuan. Hmm. Ini tak belajar faraid memang tak tahu. Oh, perempuan dengan perempuan boleh menghabiskan harta. Contoh adik-beradik perempuan, seorang uh -huh. mati meninggalkan seorang kakak, kakak dan seorang anak perempuan. Uh -huh. Okay, anak perempuan seorang dia ambil separuh. Okay. Separuh lagi tu kakak, diambil. kakak, oh, kakak dia ambil, kakak si mati. Oh, ya, so harta habis untuk mereka berdua. Anaknya ambil separuh, mak yang ambil separuh. Ya, betul. Uh -huh. Kalau tak ada pewaris lain. Uh -huh. Di situ hebatnya Islam ya. Betul saudara. Jadi harta ni pusing kok mana pun dia akan habis. Hmm. Ya. Yeah. Cuma kadang-kadang pewarislah. Ya, yeah. pewaris macam saya kan ada balik 26 baru tahun lepas dapat menyelesaikan urusan pusaka. Hiu, Jadi seza. Saya ini bila dapat mengajar fiqh tahun 2007 tiba-tiba mengajar faraid. Ha. Uh -huh. Study study lama-lama makin faham makin faham 2011 saya uruskan harta. Ha. Uh -huh. Tahun lepas selesai. Alhamdulillah 26 adik beradik. Seramai so, ramai itu Ustaz boleh selesai. Alhamdulillah. Macam mana disusun tu satu-satu tu Ustaz? Eh? Habis <laughs> dinding tulis. <laughs> Dia memang payah sikitlah bila ramai bila ramai orang masing-masing dengan kepala sendiri kan. Eh, betul Ustaz. Ha jadi memang agak payah tapi akhirnya itulah nak kata bila kita berusaha manjaddah wajadah. Wajadah. Ha. Kalau kita tak usaha macam tu lah. Sampai Habis tiga, terkubur? 31 tahun. 31 hmm. tahun. Jadi, tahun 89, saya tinggalkan empat ayah saya meninggal. <laughs> Dia kata empat, Ustazah? <laughs> Masya Allah. Teringat bila Ustazah cerita macam ni, tu yang kadang-kadang ada orang yang uh, kaya terkejut tu Ustazah. <laughs> Dia tiba kaya terkejut. Uh, mana tidaknya harta daripada Konggostan, Gohek Gostan, Hindustan kan. Tiba-tiba, <laughs> uh, hai, banyaknya harta family yang ditinggalkan Saza. Ya betul. Ha, cumanya, saya sen ha. Macam saya sendiri saya tak tahu berapa bahagian yang saya dapat. Ya. So bila-bila kita dah uruskan dah selesai boleh tahan juga. Boleh tahan juga. Oh. Baik Ustazah, kejap lagi kita pergi kafe. Ya? Hmm. Baik, uh, tapi uh, isu yang kadang-kadang uh, yang terjadi pada kalangan uh, keluarga ni Ustazah, mungkin okay. kita boleh uh, bincang sikit. Hmm. Uh, yang dapat tu pula, hmm tak ada berbakti langsung pun pada si pak cik ni. Tak ada berbakti langsung pun tapi dia dapat banyak kalau mengikut kiraan. Orang yang dekat-dekat yang rapat-rapat ni dapat sikit je Ustaz. Nah, itu kadang-kadang menjadi pertikaian itu Suza, sebab kan? bila kita rapat dengan seseorang biar biarlah rapat itu dengan jujur dengan ikhlas. Allahuakbar. Jangan mengharapkan, "Ush, aku dapat paling banyak ni faraid ini oh. ni." Eh, aku ha. paling rapat ni. Kalau kita ingat kisah Nabi Musa, Aha. surah Al-Baqarah. Kenapa dinamakan Al-Baqarah? Cerita lembu itu cerita Faraid eh, sebenarnya. Oh. Ya, seorang lelaki, dia tak ada waris lain. Hanya ada seorang je waris anak saudara. Pak Cik ni kaya. Anak saudara ni tunggu bila Pak Cik aku nak mati. Tak mati-mati. Ujungnya, dia pergi bunuh Pak Cik dia tu. Oh. Ha, bila dia pergi bunuh tu yang Nabi Musa minta cari seekor lembu yang lembu itu akhirnya lah setelah selepas banyak soal jawab dengan bangsa Israel uh -huh. Bani Israel akhirnya dapat lembu lembu tu dipotong ekornya disebat pada si mati si mati bangun dia menjawab yang bunuh saya ni anak saudara saya Allahuakbar padahal sebelum tu anak saudara itulah yang sibuk pak cik aku mati siapa yang bunuh pergi sibuklah kat kampung bila pak cik dibangkit sekejap uh -huh. dengan kehendak Allah dengan sebab Nabi Musa pukul ekor lembu tadi, tunjuk ha baru kau tahu. Kantoi pula nah. Kantoi memang tak dapat. Oh tak dapat Al qatil la yaris. Oh. Siapa yang membunuh dia tidak mewarisi. Okey okey. Ha tak boleh lah kita nak khianati orang lain Susah hmm. kan? Tapi ada satu benda yang masyarakat kita tak berapa tahu. Dia kesnya kalau seseorang itu mati yang menjadi punca tu dia tak dapat harta. Aha. Contoh dalam satu kemalangan anak lelaki dia bawa kereta mak dia ada bapak dia ada kat kereta. Eksiden Ini Aha. yang pernah berlaku, Eksiden mak bapak mati, dia hidup. Dia okay. tidak mewarisi. Allahu akbar. Ya walaupun dia tak sengaja. Oh. Tapi saya tak pastilah dalam masyarakat kita macam mana. Okey, dari sekali. segi hukum dia tidak mewarisi kerana dia menjadi punca kematian dengan syarat dibuktikan memang dia bersalah. Hmm. Kalau bawa laju agak-agak salah tak? Eh salah lah susah. Kong pun lah salah. <laughs> Al Qatil. La Yaris. La Yaris. Oh, Okey, cantik Zah. Ilmu yang kita dapat hari ini untuk hmm. Uh, warisan harta ini, Zah. Silakan. Okey, kita sambung. ya. Tadi tiga jenis asobah uh -huh. dah selesai. Uh, contoh. Ha. Ini pelajar tadi, contohnya ialah Bintun Ma'a Ibnun. Uh -huh. Yang jadi masalah, pelajar disuka buat Ibnun dulu. Oh. Ibnun Ma'a bin ton terbalik tak boleh. Salah dah. Ya memang ramai yang jawab tu uh -huh. saya kata pelajar fakah ni dia suka buang markah percuma. Oh. Tak boleh lah buang-buang percuma macam ni kan. Saya so, dah bagi kita cikgu-cikgu bagi tahu kat kelas banyak kali. Kena sebut bin kalau ma bil ghair macam ni dia kena uh -huh. sebut Bintun dulu baru Ibnun. Ukhtun Liab dulu disebut baru Ahon li af. ha, gitu juga asobah ma'al ghair ukhtun syakikah dulu baru disebut akhun syakik okey ini K yang dalam kepala ni betul lah saza tiba-tiba tulis pula ya, salah betul memang Alamak. selalu macam tu sayang betul okey nanti kita tengok apa kesalahan yang pelajar oh. suka buat okey soalan oh. terakhir ialah penyelesaian masalah ha siapa nak cuba Dah ada dah jawapan. Oh, yang ni seronok ni Ustaz. Tak apa, tengok di depan ni. Okey. Dipersilakan. Ayye wah, tafadhal. Okey, Ahmad Razin. Ah, Razin. Okey. Soal adal Almasalah ya mata Syamsuddin an zauja wa ibnu wa utun syakika wa taraka alfun wa samanu narinjitan. Mhm. Mm samanu Mhm asal masalah zaujah usul al-sumun ibnu aqba wa utus syakikah mahjub okey okey jadi kesnya seorang lelaki nama Syamsudin meninggal dia uh -huh. ada isteri mak bapak ada tak oh uh, tak ada uzazah ada Sekali isteri kalau tak disebut maknanya Dah meninggal. Oh, kalau ha. tak sebut meninggal dah. Tak sebut maknanya tak ada. Yang ada uh -huh. isteri, anak lelaki, Aha. adik beradik atau adik -beradik. kakak lah. Kakak, seibu, sebapa. So ceritanya bila Asyik Mati, bila seseorang yang meninggal tu ada anak lelaki, adik beradik jangan mimpi. Okey. Tak ada harapan untuk dapat. Tak ada harapan. Okey, <laughs> ada anak lelaki, anak lelaki tak ada tapi ada cucu. Ha. Ada cucu, adik-beradik, mak salamah, bye-bye. Oh, macam Dia tersekat di <laughs> yeah. situ. Selalunya pakcik-pakcik, dia perasan dia dapat harta. Ha. Sahabat saya, ustazah, seorang ustazah meninggal, suaminya meninggal. Pakcik-pakcik datang bengkel, dia pergi kutip satu-satu barang dalam bengkel. Oh, Padahal si Mati ada anak lelaki. Oh. Jadi itulah yang disebut memakan harta secara batil. Oh, okay. Tak ada Kita hak takut langsung. Tu, Zaza, eh? Okey jadi isteri dapat 1.8 anak lelaki laki mengambil baki tadi saya sebut uh -huh. harta dibagi 8 isteri ambil 1 anak lelaki ambil 7 so 80000 isteri dapat 10000 anak lelaki dapat 70000 banyaknya oh, anak lelaki banyak dapat Banyak anak dapat ni hmm. boleh buka bengkel tadi ustaz <laughs> Okey baik ok hmm. habis tentang fiqh dan faraid. Baik ustaz. Sikitlah mungkin saya nak tanya Ustazah eh. Okay. Kalau tentang duit kita okay. boleh kiralah 70,000, hmm. 100,000 sebagainya. Tapi bagaimana harta yang dah dah orang kata apa macam kedai tadi hmm. yang nak nak bengkel dan sebagainya tu hmm. ataupun kita sebut motor dia ke, okay. keretanya ke ataupun tanahnya ke, pokok apa dekat ladang durian dia ke Ustazah itu macam mana kiranya tu? Dia mudah aja sebenarnya fikah ni. Faraid ya. ni mudah. Kita nilaikan rumah berapa ribu, kereta berapa ribu, kebun berapa ribu, jumlahkan, kemudian kita nisbahkan satu dengan lapan. Oh. Kalau rumah tu contoh tadi kan, mak nak duduk. Okey, anak tujuh bahagian, mak satu bahagian. Rumah sebiji oh, okay ha, Sama ada anak kata tak apalah mak saya bagi mak ataupun yang nak ambil harta itu Aha. dia kena bayar nilainya pada yang tak dapat harta. Oh, kalau yang duduk ha. tu kak Long lah misal kata ha. kan. Ah, tapi kalau ikut bahagian tu ah, ada adik-adik sikit, maknya sikit and then dia kena bayar kepada bahagian-bahagian ya. bahagian yang tadi. Oh, kecuali seluruh waris sudah pun balik... buat mesyuarat semua setuju harta ini kita bagi pada Kak Long misalnya okay. ha, kalau semua waris dah akil balik... persetujuan mereka diterima seorang hmm. je kata tak acilah saya nak juga rasa ah ha, cancel <laughs> cancel <laughs> cancel kena balik kepada faraid ah ha, hmm. kalau dia, kalau kita bayar yang dia je kan ha. oh maknanya okey baik ustaz maknanya perkara ini perlu kepada persetujuan dan ia bertukar kepada hadiah lah ustaz kan ya yeah, betul ha okey ha, pemberian Sohzah. suka I, itu pembahagian pusaka. Dia ada tiga sebenarnya. Aha. Yang pertama, bahagi ikut suka. Bahagi ikut suka? Ya. Yeah. Bahagi ikut suka dia kan bukan terus kepada Faraid. Aha. Sebab kadang kebun sana dua eka. Sini rumah, sini motor. Tak sama nilainya. Tak sama. Tapi mereka tiga beradik. Tak apalah Aha. saya nak ambil yang itu. Kakak ambil ini. Reza tak reza? Tiga-tiga reza, settle. Cerita tiga Abdul Mudah. kan tu kan? Ya. Yeah. Cerita tiga Abdul kan dia kata uh, sebagai adik bongsu... Uh, Abang hadiahkan rumah banglo ni untuk awak. Nah. <laughs> Ini tak adil tu saya kata, Iya, okay? sebenarnya itu atas rela kita. Atas rela. Atau ya. ha. ataupun kalau kita tak nak, kita boleh tarik diri. Oh, tak apalah saya tak nak. Saya dah harta saya cukup untuk saya. Harta abah, kakak dengan abang je ambil saya tak nak. Masya-Allah. Walaupun dia tak nak, dia tetap kena pergi pejabat tanah tandatangan. Jangan okay. tak nak babai tinggal terus tak boleh. Okey. Hmm. Okey. Baik ustazah. Okey, kita masuk tajuk seterusnya peringatan penting untuk calon. Oh, okay. Macam mana cara nak dapat markah yang tinggi dalam fiqah. Yang pertama kena selalu tenang. Ya. Eh? Kita ni bila tak tenang apa jadi? Kita nervous, berdekat degup, masa periksa tu kan habis semua hafal dan terlupa. Itu <laughs> susah tu. Tapi, Jadi, kalau lejar, kalkulator rosak. Kalkulator rosak. Usap pula dah. <laughs> Aduh. Okey, tenang ini penting lah. tenang. Macam kita yang masuk studio pun kena tenang juga. Betul. Kalau nervous habis semua lintang buka. Habis. Okey. Okey, ada pelajar dia asal nak periksa je dia mam. Oh. Kawan saya dulu macam tu, jumpa anak murid seorang periksa percubaan demam maknya telefon ustazah anak saya tak datang sekolah menggigil-gigil dekat rumah. Ya Allah budak lelaki. Dia takut sangat lelaki. Tak nak periksa Yo sampai Allah. demam. Okey jadi bila kita nervous keterlaluan uh -huh. sampai tahap macam tu memang susahlah nak dapat momentum. Hmm asal okay. exam demam. Asal demam exam tu kan. Okey jangan terlalu yakin dengan jawapan. Uh -huh. Semak semula dah jawab hujung tu. Dia kalau ketah dua, lima soalan, dua jam setengah, percayalah sejam setengah paling lama. Oh. Pelajar pintar tak sampai sejam dia dah ya. habis ya. Tambah pula pelajar-pelajar semelang ni Ustazah kan? Ya, betul. Ni Setakat <laughs> sejam. Rabi'atul kan? Syamilah <laughs> ni antara yang terbaik subjek saya. Masya Allah. Terima ha. kasih eh, Ustazah. Muka-muka mumtaz muka, muka, muka semua ni. Tengoklah spek mata besar. <laughs> Okey Ustazah. Okey ya setiap kali lepas menjawab kena semak ejaan ya okay. jangan satu lagi jangan menghafal ikut bunyi huku uh -huh. batun bila tulis apa Ungku batun oh Allah bunyinya betul ejaannya ha -ha. salah nikahon jadi nikahu <laughs> tapi maksud dia tu bila bila dia tak berubah maksud masih ada peluang dapat markah tapi ha. kalau macam ni dia nak tulis Al-Zakuratu lelaki <laughs> Tapi ditulis Al-Mazkuratu Yang Allah. tersebut di atas Jauh tu. Memang <laughs> tak dapat markah <laughs> Hali akad nikah Hali menyelesaikan akad nikah Ditulis hali keadaan Lagi teruk hakli kebun <laughs> Kebun terus Memang lari Lari memang <laughs> tak ada markah Okey Kemudian menjaga masa ya, eh, daripada disesiakan. Janganlah masa, masa menjawab itu tidur. Itu sebab pelajar waktu malam nak periksa besok, jangan ya. tidur lewat. Okay. Sebab bila dia mula menjawab, tiba-tiba mengantuk. Sebab ini kes yang pernah berlaku. Ya. Dia baru mula menjawab, dengan mengantuk yang tak Bo -bo. boleh tahan. Dia tidur, uh -huh. kemudian dah dua jam baru dia Pengawas kejutkan berapa kali pun dia tidur mati. Allahu akbar. Tidur mati, mati ngantuk også? sangat. Selesa sahaja. sangat meja tu sazah eh. <laughs> <tuk> tak buku batal pun dalam dewan peperiksaan <laughs> <Yeah>. tu. Ya, <Okay, laughs> jadi perkara yang bahayalah untuk yeah. pelajar. Betulkan jawapan yang salah sahaja. Yeah. Jangan yang salah dibetulkan. Baru ni masa periksa percubaan daripada 47 orang pelajar usazah, uh -huh. hampir 10 orang yang membetulkan jawapan. Oh. Tetapi daripada hampir 10 orang sebenarnya yang menyalahkan jawapan yang betul 3/4. Allahuakbar. Tulis ha. itu dah betul dah sebenarnya. Ya, yang betul disalahkan. ruginya Hanya 2-3 orang yang salah dibetulkan. Sebab tu saya pesan kat mereka kalau tak yakin jangan padam. Oh. Tak yakin okay. jangan padam. Kalau yakin salah, ia uh -huh. ya, padam. Okey. Okey, biasanya jawapan yang terawal itulah yang betul. Oh. Ha, biasanya Itu begitu. Itu tipsnya Susah eh? Ya, tips. Jangan padam jawapan yang anda rasa salah. Okey. Tapi padamlah jawapan yang pasti salah. Hmm. Kita tengok pelajar ni. Uzkur mimma yati allazi yahkumu alayhi bitakzir. Yang mana di antara kesalahan berikut dihukum takzir. Al-qatil hukumannya Aha. bunuh balas. Okay. Ah. Okey, penzina dengan pencuri hukumnya hudud. Ah. Ha. Al-mufakhazatu berpeha-pehaan. Ini hukumnya takzir. Kita hmm. tengok apa pelajar buat. Dia jawab dan dia liquid, dia tulis semula dal tu nampak tak tak cantik. Ha. <laughs> Pande pula dia ikut balik tu dah. <laughs> ya. Tengok dah betul disalahkan. Ini yang saya paling marah. ni. <laughs> Kita awak ni banyak dosa ke yang betul disalahkan di <laughs> sini. Masya-Allah. Tengok contoh yang kedua. Aha. Diberi pahala, aha. ...yang terpotong tanduk... Aha. ...pada korban. Aha, Malam yang ibu lah ni. Ada murid-murid nak try ke? <laughs> oh. Ini jawapan ha. dia orang ni. Eh. Oh, jawapan. Oh, Allah. Bocor rahsia. <laughs> jadi, dah betul lah jawapannya. Terpotong tanduk... Uh -huh. ...diberi pahala sebab tidak merosakkan daging. Hmm. Apa dia buat? Ni conteng, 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 conteng... ...tukar kepada Ar-Rijlo. Hmm, jadi, ini membetulkan yang salah ke... ...menyalahkan yang betul. <laughs> Menyalah eh. kaya betul. Ha, itu saya kata fiqah diorang orang ni boleh jawab tapi suka buang markah percuma. Ini kertas satu Zah kan yang 40 markah tu ya? Ya, ini kertas hmm. satu. Ini sebagai contoh. Nanti kertas satu kemungkinan mesin lah yang akan menanda. Oh, ha. canggih. Sebab mulai tahun ini kertas satu dia 40 soalan semua alif bajimdal. Hmm. Mm -hmm. tahun sebelum-sebelumnya dia ada right pangkah betul ke salah mm -hmm. dan ada yang pelajar kena tulis jawapan dalam ruangan yang disediakan. Baik. Ha, tahun ni mulai tahun lepas sebab dah guna online. Oh. Ha, bila online yang ini senang guna mesin. Oh, betul, Saza. Okey? Baik. Jangan membuat beberapa set jawapan. Oh. Ha, dia dah buat yang pertama macam salah. Uh -huh. Buat pula set yang kedua. Uh -huh. Betul dah yang kedua. Tapi bila dia hantar soalan macam ni sama dengan dia kata, wahai pemeriksa, silalah pilih yang mana betul. Yang pilih periksa, lah yang mana betul. Yang lah. periksa <laughs> kamu ke pemeriksa? <laughs> pemeriksa yang ni? Pada satu yang betul ni. Ya? Kadang-kadang sampai tiga set. Tiga set tu tak? Ya, tiga ah. set jawapan. So kalau macam ni, sebelum masa berakhir, ya. semak balik, pangkah besar-besar begitu. Ah. Okey? hanya pangkah besar-besar yang mana yang salah tu Zah, eh? Iya. Yeah. Ha ha okey. Jadi uh, bila bila dalam keadaan macam ni ustaz ah uh, okay. yalah pelajar ni pun kreatif juga macam okay. mana nak jawab soalan ni kan. Uh -huh. Ha ha dan uh, yang paling penting sekali waktu dia jawab soalan tu kita perlulah ah uh, pastikan yang mana satu betul kita biarkan yang salah tu zap kita terus potong. Gitu ustaz. Ya betul. <laughs> Okey, ni kreatif dia belajar ni. Ha, dia pelajar-pelajar pintar dia buat macam ini, susah. <laughs> Okey, baik ya. Eh. Kita so tadi kena pangkah salah satu. Ya. Tinggalkan satu sahaja jawapan untuk ditanda oleh <laughs> pemeriksa. Okey, yang ke tujuh. Aha. tetapi pelajar dibenarkan memberi fakta lebih daripada bilangan yang dikehendaki. Oh. Jauh lebih tak apa sebab macam ni sebutkan uzkur salah satu min syurutul jihad dia minta tiga berapa pelajar jawab lima uh -huh. Islam betul balik betul tengok al mazkura tu dah keluar <laughs> mazkura tu dia nak lah kata lelaki <laughs> tapi yang tersebut di atas tak ada lah markah muzakkar ya yeah. mazkar <laughs> ha atau qatu alal kital di salah tulis alal -al maktul pula oh. tak ada markah so pemeriksa akan pilih satu, dua, tiga. Maksudnya so, dia dapat, dapat, markah penuh. Ya. Ha. Okey, atau contoh lain. Uzkur salah satu min ahwal akhawatul li'ab. Adik-beradik perempuan sebapa. Mm -hmm. Dia boleh mewarisi kadang-kadang dia dapat anisfu separuh. Hmm. Asadis. As Apa asadis? As -sadis? yang keenam. Yang keenam. Tiba-tiba yang keenam memang sadis sungguh lah. Sadis sungguh jawapan dia. So, sadis sungguh patutnya asudus. As Sudus. Ya. Yeah. Ha, baru so, betul ya? Tiada markah. So bila yang sini tiada markah, selulusan ini boleh diambil asabah ma'al ghair. Dia tak akan tengok yang bawah sebab dah cukup tiga. Dah cukup tiga. Ya, lebih Aa. selamat menjawab lebih sebab bila salah yang bawah akan Sayang dikira. Sayanglah so saya. Tu saya kata pelajar Padang dalam kepala tu dah betul dah. Ya, mereka dah tahu dah jawapannya. Hmm. Tapi buat salah juga. Masya-Allah. Jawab apa yang logik sahaja. Mhm. Mm Okey, uzkur al-aib sebutkan aib yang diberi pahala ketika melakukan ibadah korban. Ha. Jawapan yang sebenar ialah awrak, buta, timpang, maridah sakit, ajafak kurus. Tapi pelajar kadang-kadang lupa nak jawab yang tu Tak apalah, bolehlah terima kata azailuhu. Terpotong ekor. Terpotong kaki. Terpotong hidung. Sebab oh. ini semua daging. Yang jadi masalah, pelajar jawab qata'a oh, ra'suhum. Potong kepala terus. Macam mana binatang yang tak ada kepala boleh dijadikan korban? Qata'a unquhu terpotong leher. Aduh macam mana Aduh, nak korban? beban? Qata'a cornuhu terpotong tanduk. Tanduk oh. bukan daging. So kalau tanduknya terpotong binatang masih boleh dijadikan korban mm -hmm. sebab daging dia tak luar. Tapi kalau dia sebut terpotong kaki apa semua tu masih boleh terima ya, lah, kan? Eh? Iya, memang boleh terima mm -hmm. sebab dia ada daging di situ. Okey. Okey. Jangan buang markah percuma sedangkan pelajar tahu jawapannya. Okey. Contoh soalan datangkan enam minal furud fardu yang ditentukan dalam Quran ini semua pelajar memang hafal. Mahal. Yang jadi masalah dijawab lain. Dia jawab bintun ini bukan fardu ya ini ialah ashabul furud golongan ha. yang mendapat fardu okey jadi jawapan ini pangkah terus semua pangkah terus Iya. dia kena berdasarkan ayat Quran tu ustaz iya hmm. sebab fardu ni memang ada dalam Quran oh okay. ha jadi pelajar ni keliru keliru yang mana satu di yang ini Memang habis Jawapan sebenarnya yang bawah ni Nisfu, sulus, rubuk, sudus, sumun, sulusaini ha, Mudah aja. Ini pun kadang-kadang mereka malah nak tulis Mereka tulis kalimah Keluarlah sadis Sadis lagi Yang ke-8 Samin Sadis yang ke-6 Samin yang ke-8 Jadi salah lah Itu oh. kata buang markah percuma Allah sayang. Padahal dalam kepala itu dah betul dah. Ya, kan? memang mereka dah hafal sebab apa sayang. tadi? Sayang. Gabra. Gabra. Sebab nervous. Kalau dia tulis terus satu per lapan macam tu boleh terima ke? Dalam? Boleh. Boleh terima juga. Memang jika. saya minta pelajar tulis angka supaya... Selamat. Confirm, ya selamat. <laughs> Tapi ada okay. yang nak tulis tulisan, kita pulang. Okey. Terangkan tiga yang layak mendapat selesai ini, dua per tiga. Pelajar terus dia jawab bintun. Bintul Ibni, jawapan ini Tiada markah Tiada Salah markah. semua Sebab dia untuk dua orang Bintun seorang anak perempuan mm -hmm. Ataupun dia bintai bintani Yang markah enam Dia minta tiga Setiap satu markahnya Dua, dua. Bila markah dua Jawapan kena panjang Dia tulis mm -hmm. satu kalimah Bintani Bintanil ibni Dia dapat tiga markah lah. oh. Padahal dia tahu Jawapan panjang dia okay. Okay, Bintani Faksar fa Dua orang anak perempuan Dan lebih Tanpa ada anak lelaki Ini jawapan yang sempurna Oh, okey. Ha, jadi jawapan sempurna enam markah. Okey. Maknanya bila dia nampak uh, perlukan dua markah tu pastinya yeah. ada jawapan dan ada huraian. Ya, yeah, betul. Ha. Kalau satu markah Jawapan pendek satu kalimah dua kalimah. Mm -hmm. Kalau dua markah wajib lebih tiga kalimah. Okey. Okey. Okey, kita sudah pun berada hmm. di hujung eh. Baik Ustazah. Mungkin ada uh, dalam banyak-banyak perkara ni Ustazah eh. Uh, ada kita boleh test murid-murid kita ni Ustazah Saya suka bila Ustazah uh, sebut pasal pembahagian harta tu kan. Okay. Uh, ada tak uh, mungkin contoh-contoh latihan yang Ustazah boleh kongsikan kepada murid-murid kita kita nak tengok betul ke tidak dia murid-murid uh, kita jawab ni. Uh, boleh Ustazah kongsikan keadaan satu keadaan ...dan mereka akan cuba sediakan jawapan. Boleh, Sazah? Okey, boleh. <laughs> Okey, are you ready? Okey, dengar soalan ah. ya? Okey. <laughs> okay. Dalam bahasa okay. Melayu saja. Ya? Seorang ah, mati meninggalkan seorang anak perempuan... Okay. ...dan seorang cucu perempuan yang lahir dari anak lelaki. Dua saja. Mm -hmm. Berapa bahagian yang anak perempuan dapat... ...berapa cucu perempuan dari anak lelaki tadi dapat. Bintul Ibni. Siapa ah. nak cuba? Jelas? jelas? Okey, Nazrul Zahid jelah dia terus? nak jawab dah tu. Kita kita kejar nak kejap. Kejap. Dia bila kejap tadi. Saya oh, oh, okay. nak kira dulu. Oh, okey kira Kalkulator ada tak? <coughs> okey, baik susah mungkin kita uh, ustazah boleh lukis uh, sedikit uh, di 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 skrin kita uh, berkaitan dengan uh, uh, apa nama uh, gambar rajah tadi ustazah? Hmm. Uh, boleh. Uh, ustazah lukis pakai jari. Pakai <laughs> jari. Okey, salah. Uh, tak keluar. Oh, tak keluar. Okey. <laughs> tak apa, kita tunggu saja jawapan daripada uh, pelajar kita. Ah, uh, ada tak yang dah jumpa jawapannya tu? Jelas Nasrun soalan tadi? Jelas, jelas. Okey. Silakan Nasrun. Satu minit dari sekarang. <laughs> Cuba saja, saya eh. pun tak apa. Uh -huh. Okey, ah, uh, tutup dulu mikrofon tu. Nanti terdengar pula rintun lagu telefon awak. <laughs> Okey, Suzah. Uh, ah, keadaan ini dia uh, meninggalkan uh, seorang anak perempuan. Uh, perempuan. dan cucu perempuan. Cucu perempuan. Aa. Anak perempuan, cucu perempuan. Iya. Ah. Maknanya anaknya dua, satu laki-laki, satu perempuan. Satu laki, satu perempuan. Yang laki-laki ni sempat kahwin, ada isteri, ada anak kemudian dia mati. Oh. Ha, dia dah mati sebab tu anak dia tu mewarisi. Anak perempuan ni, cucu perempuan yang lahir dari anak lelaki. Okey, okay. cucunya itu lahir daripada anak lelaki tadi. Iya. Yeah. Oh, kalau maknanya cucu, dia ada dua dua orang anak. Iya, yeah. kalau cucu lahir dari anak perempuan memang tak dapat. Cucu lahir. Oh, okay, yeah. Okey, baik. Okey. Mm -hmm. Silakan. Okey, okay, let's roll. Uh, <laughs> jawapan dia uh, bintu dapat satu per dua. Aha. Uh -huh. Bintu uh, Benu dapat satu per enam betul Ustazah? <laughs> Anaknya dapat separuh yeah. dan cucunya dapat satu per enam sahaja. Kenapa cucu dapat satu per enam? Sebab ada bintu. Sebab ada bintu. Alasan ada lain. lain? Alasan lain? Alasan lain. <laughs> <laughs> Nazrul dah lupa. Uh, dia, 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 dia dia anak. Kota sahaja. Okay betul <laughs> mencukupkan kota untuk anak perempuan dan ke bawah. Sekiranya oh. waris tidak mempunyai anak lelaki uh -huh. ataupun ada tapi dah mati, uh -huh. anak cucu cicit buyut ke bawah tu untuk perempuan layak 2/3 sahaja. Oh okey. Ha tapi oleh kerana meninggalkan seorang anak perempuan, anak perempuan dapat separuh, siapa nak abihkan baki 2/3 tadi tu? Sebab tu cucu dapat 1/6. Mhm. 2 2/1/2 dengan 1/6 dijumlahkan dapat 2/3. Oh, okay. Tapi kalau anak laki-laki, anak perempuan ada dua, dapat dua per tiga, cucu tadi dah tak dapat. Hmm. Ha, tetapi, ha, hmm. tetapi cucu perempuan boleh dapat kalau ada cucu lelaki. ada cucu lelaki. Kalau ada cucu lelaki, ha, kalau ada cucu lelaki hmm. dan cucu lelaki itu dipanggil ahlul mubarak atau Sang Penyelamat. Oh, Sang Penyelamat. Ya, Sang oh, Penyelamat. Okay. Cucu perempuan tadi tak dapat, tapi sebab ada Ibnul Ibn tadi mm -hmm. Dia dapat Baki harta Satu par Tadi dua par tiga kan par Ada tiga. baki satu par tiga Kongsilah cucu Dua orang tadi tu Okey Atau berapa orang cucu pun Semua boleh dapat ha, Cucu lelaki jadi Sang penyelamat yeah, Okey Suhaizah uh, Mungkin last Suhaizah Kita uh, Boleh uh, Buat satu latihan lagi Ataupun mungkin ada Suhaizah nak kongsi Kepada Para pelajar boleh ke pelajar bersedia ke? <laughs> Boleh. Ha, yang pelajar ini kena jawab ni. spontan. Oh, <laughs> spontan. Jangan ambil masa untuk mengira. Ha, terus dalam kepala. Okey, seorang mati meninggalkan dua orang isteri. Dua orang isteri dan dua oh. anak lelaki. Dua anak lelaki, dua isteri, dua anak lelaki. Ha, tanpa menyebut anak lelaki itu daripada isteri yang mana? Oh, okey. Okey, siapa nak cuba? Spontan eh. Okey, spontan terus, terus. Ha, oh, pantas. <laughs> Ah ha, siapa? Siapa nak jawab? Okey, Razim. Boleh Razim? Ah, <laughs> ha, cuba. Seorang isteri dan dua anak lelaki. Lelaki, ya. Yeah. Okey, boleh cuba. Salah pun tak Jawa. apa. Okey, okey. Um kalau dua anak perempuan binti ini dapat 2/3. Aha. Tapi soalannya Soal anak lelaki. lelaki Soalannya dua anak lelaki. <laughs> Okey. Ah, ha, taliah ayat. Ah, ke Sazzabila wali. Yang ditinggalkan ialah zaujatani. Ah, ha, dua isteri okay. dan dua anak lelaki. Anak lelaki. lelaki. Ha, baik ada murid-murid uh, lain nak bantu? Ha, ini spontan uh. je Sazza bagi ni. Okey, ada yang nak bantu silang angkat tangan? Syamilah, cuba Syamilah. Ha, Syamilah. Saya cuba, okay, cuba. Salah, ya so. Kalau salah betulkan ya Okey uh, Anak lelaki tu dapat asobah Betul ke okay. Zaza? Ya yeah. isteri? isteri Isteri, dapat? dia dapat satu per lapan Sebab ada anak Tapi hmm. ada dua isteri Ah, uh, Tapi dia share lah satu per lapan tu Bahagi kepada dua Ya yeah, betul Betulkan. Okay. Yeah. Jadi satu per lapan bagi dua Maknanya isteri dapat satu per enam belas Haa hmm kalak kalau arwah-arwah kalau ibu ustazah tiga orang. Tiga-tiga habis dah meninggal semua. So 1/8 kongsi tiga. Seorang so, 1/24. Hmm. Ha, hmm. ya. Yeah. Okey, jadi okay. kita nak ucapkan terima kasih kepada Ustazah Siti Khalijah. Saya rasakan tips yang last kali Ustazah bagi banyak dah tadi. Ya, jangan kita lakukan kesilapan yang mudah. Saja. Sadis yeah, saja, ya. Sadis Takut markah je pun Buang markah sedi. percuma. <laughs> Allah ya ya. Okey baik. Dan para pelajar jom kita ucap terima kasih kepada Ustazah yang mengajar kita pada hari ini. Terima kasih Ustazah. Ya, oh, okey dan ya, saya nak ucapkan terima kasih kepada pelajar-pelajar daripada SAM Muhammadiyah Pekan Sabak Sabak Bernam Selangor. Wow, anda semua ni semua pelajar Semelang dan kita doakan mudah-mudahan eh, mereka ni dapat mumtaz, bukan sekadar setakat mumtaz tapi mumtaz Sofi ya? ya. betul mumtaz Sofi. Baik soza, Ah kita okay. dah berada di hujung Amin. rancangan. Kita ucapkan jutaan terima kasih sekali lagi dan Dari uh, ada rezeki kita jumpa lagi Road to Success Torik Ilan Najah. STAM Ishrin Ishrin. Bye bye semua. Bye bye. Okey, assalamualaikum. <laughs> TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Saya Aslina binti Tahidul Asma Ibu kepada Auni Fatihah binti Azmi Ingin mengucapkan selamat maju jaya Khususnya kepada semua calon-calon STAM Di Sam Muhammadiyah Pekan Sabak Selangor Darul Ihsan Dan semua calon STAM di Malaysia Selamat maju jaya